Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Terima kasih sebab join kita punya training pada pagi ini. So, hari ini saya akan tunjukkan cara-cara menggunakan kakitanya.com melalui nama web dan juga mobile app. So, sekarang saya akan memulakan kakitanya.com menggunakan nama web lebih dahulu. So, biasanya mana-mana sistem untuk login ke dalam sistem, kita kena letakkan kita punya detail butiran, email dan juga password. Tetapi untuk kakitanya.com, anda hanya akan dapat email seperti ini. Untuk anda register ke kakitanya.com untuk okey, email ni nanti saya akan send selepas live. So apa yang anda perlu buat adalah klik get started dekat sini. Anda klik dekat sini, dia akan link terus ke kakitanya.com untuk anda letakkan password anda. So, selepas anda letak ke password anda, baru anda boleh login pada kakitanya.com. Okey, selepas anda dah login, okey, first yang anda akan nampak adalah dia punya dashboard lah. Okey, so ni user dashboard. So, user dashboard ni dia akan tunjukkan claim anda, klik anda punya leave, leave anda dan juga payroll. So untuk slide yang ni, saya tekankan dulu untuk payroll. Yang lain ni saya akan tunjukkan dalam demo nanti. So untuk untuk anda dapatkan payslip yang bulan-bulan yang sebelum ni, anda hanya klik payslip summary dekat payroll ni. Anda klik dekat payslip summary and then nanti dia akan keluar macam ni. So bila dia keluar macam ni, anda hanya pilih bulan yang anda nak payslip tu and then klik download sahaja. Okey. Itu untuk payroll dan selepas tu kita akan masuk kepada demo session lah. Okey, untuk login ke dalam kakitanya.com, anda just type kakitanya.com lah. Kakitanya.com and then nanti dia akan keluar macam ni. So anda klik login dekat sini. So anda masukkan email and then password yang anda telah tetapkan tadi lah. So anda klik login. Okey, so yang sekarang yang saya tunjuk ni adalah interface admin. So kalau interface user, dia berbeza sikit lah. Okey, so yang dia berbeza dekat untuk dashboard, yang dashboard saya tunjuk sekarang ni, dia akan berbeza dekat payroll sahaja. Okey, so kalau user dia akan nampak ni jugalah. Okey, untuk claim ni dia akan tunjuk ke anda claim yang pending, approve, paid and reject. Okey, so hari tu saya dah buat test dengan team kakitanya.com. So yang ni example lah. So status dah pay. Okey, untuk people on leave pula, so anda boleh tengoklah member anda yang bercuti either on that day, this week, next week, this month or next month. So dia akan keluar dekat sini lah semua total staff yang ada bawah holding. Okey, untuk cuti anda pula, dia akan keluar dekat sebelah kanan ni my leave. Okey, so dekat sini dia akan tulis bila dia akan tunjukkan bila yang anda apply cuti tu dan status sama ada status dah approve ataupun still pending daripada superior. Selain status, dia ada tunjuk juga lah balance yang anda ada, annual berapa, replacement date kalau ada, sick leave berapa. Okay, itu untuk status. Okay, ni untuk dashboard in term of user lah. Okay, sekarang untuk anda apply cuti, anda hanya kena klik dekat leave tab ni and then dia akan keluar macam ni lah. Calendar and then untuk apply cuti, anda klik new leave. Okay, sebab sekarang disebabkan kita berada di admin interface, so kalau admin dia boleh applykan cuti untuk staff-staff yang lain. So sebab tu dia ada option select an employee. So dia boleh choose any employee yang dia nak tolong applykan cuti. Tapi kalau untuk user interface, dia akan keluar macam ni lah. Dia user tu dia boleh pilih leave type yang mana dia nak apply and then date bila, leave length dia either full day or half day and then the reason
And okay, kalau katakan dia apply annual leave, dia tak perlu masukkan apa-apa dokumen lah dalam ni. Tapi anda kata dia apply untuk sick leave, dia wajib upload dia punya MC. Kalau katakan dia tak upload, dia tak boleh nak apply dekat bawah ni. So dia dah scan MC and then dia upload salad file lah. Okay, contoh yang saya dah buat ni, dekat sini dia akan keluar annual leave. Okay, bila keluar ni, bila kita klik, dia akan tunjuklah kita punya detail application tu. Dia akan tunjuk status ada pending ataupun dah approve. Okay, dekat calendar ni dia akan tunjuk semua nama staff yang akan cuti. Okay, contohnya hari ni ada dua orang staff cuti. Kita bagi contoh Encik Ali dan Encik Hafiz cuti. So nama Encik Ali dengan Encik Hafiz dia akan appear dekat dalam kolom ni lah. Okay, sebab nama admin tak appear dekat sini sebab ni profile admin. Kalau katakan Encik Ali masuk profile Encik Ali, dia akan nama admin akan ada keluar lah dekat sini. Katakan yang admin cuti hari ni. Okay, itu untuk application. So kalau kita nak tengok application tu dah approve ke belum, kita boleh view, kita boleh tekan dekat view application ni lah. So bila kita tekan view application ni, application status kita boleh tengok dekat sini lah. Idea yang aplikasi kita tadi tu masih pending daripada superior ataupun sudah di approve oleh superior. Okay, bila kita apply cuti dalam sistem ni, kakitangan.com dia akan hantar email to the superior lah untuk superior approve kita punya cuti. Sama ada superior boleh klik approve dekat email tu ataupun superior boleh masuk login lah kaki tangan ni untuk dia approve kan. So let's say kalau katakan ada 10 staff kat sini yang superior tu kena accept, so dia boleh tick je lah box ni and then dia klik approve selected leave ataupun dia nak decline. Tapi kalau katakan dia nak seorang je yang approve, so dia boleh just click tick ni untuk approve and then X ni for decline. And then let's say lah kalau katakan cuti saya tu di approve oleh Encik Ali, nama Encik Ali akan appear dekat action bar ni lah. So maknanya cuti saya di approve oleh Encik Ali. Okay, okay, let's say kalau ada senario di mana saya dah apply cuti tapi saya nak cancel cuti saya tu. Okay, kalau katakan cuti saya tu belum di approve oleh superior, saya boleh manual cancel lah dekat sini. Saya just click dekat button trash ni, dekat nanti dia akan withdraw lah, dia akan withdraw macam ni. So tandanya cuti saya dah withdraw. Okay, let's say lah kalau katakan cuti saya tu dah di approve oleh superior, so apa yang saya kena buat, saya kena bagi tahu superior yang saya tak jadi nak ambil cuti on that day. Nanti superior akan bagi tahu admin HR untuk withdrawkan cuti saya ni. So bila admin HR dah withdraw cuti saya, cuti saya akan ditop up baliklah dalam sistem. Okey. Untuk replacement date, kalau katakan ada staff yang kena bekerja on weekend, so dia boleh apply dekat sini lah. Replacement credit ni dia klik dekat sini and then dia klik apply for replacement credit. Ok, nama dia akan keluar dekat atas ni, date bila, either full day or half day, ada resign, and then dia klik apply lah. Ok, sama juga macam apply leave. Dia yang ni kaki tangan akan send email to superior lah untuk approve dia punya application for replacement credit ni. So kalau katakan superior approve, dia akan keluar macam ni lah, approve. Once dia, superior dah approve replacement credit ni, baru dia boleh apply dia punya replacement day dia. Baru dia akan keluar dekat sini lah. Dia akan keluar dekat replacement untuk kolom ni. Kalau katakan dia tak apply, dia tak akan appear dekat sini lah replacement ni. Dia kena apply and then approved by superior and then baru dia akan keluar dekat sini tab ni.
Okay, ini adalah example email daripada kaki tangan to the superior or user. So, let's say lah kata-katakan untuk leave application, user dah masukkan data semua dalam sistem and then kaki tangan akan send email to superior lah untuk superior approve. So, superior boleh approve melalui email ni, dia kena klik dekat highlight approve ni, klik kat sini ataupun dia nak reject with comment lah. Okay. Once superior dah approve, kaki tangan also akan send email to the user mengatakan leave itu dah di approve oleh superior. Okay, macam ni lah kaki tangan akan send email. And then for the replacement credit approving, dia akan email macam ni lah. So superior boleh click either approve ataupun reject with comment. So for claim, okay. Kalau claim, kaki tangan akan send macam ni. Dia akan send to the first tier iaitu checker. And then dia akan bagi all the details lah. Checker boleh download receipt ataupun nak view more detail. Boleh pilih nak approve ataupun reject. Once checker dia dah approve, and then kaki tangan akan send another email to the superior to the last approval. Once dia punya claim dah approve, kakitangan.com akan hantar pula email kepada user mengatakan dia punya claim sudah pun di approve. Okay, itu example email daripada kakitangan lah.